Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat 20 Syawal lah ini uh, terima kasih kepada rakan-rakan media kita lah ini Okey, saya nak uh, balik, balik kepada uh, untuk pengetahuan lah, uh, bandar Raub ni sebenarnya. Okey, uh, raup Raub ni uh, mengikut kapasiti uh, apa nama angka uh, mengikut kaum 63.3% adalah Melayu. 30% adalah Cina. Uh, uh, 6.4% adalah India. 0.3% adalah lain-lain bangsa dekat situ. Okey. Saya nak menceritakan apa yang berlaku sebelum, uh, dekat dekat raut ni sebenarnya sebelum musangking dan sebagainya lah. Saya dulu bertugas dekat sana uh, sebagai tentera di kawasan uh, Bentong, uh, pekalan saya dan kawasan-kawasan uh, Musang King adalah kawasan-kawasan operasi kita masa tu. Masa itu adalah kawasan adalah kawasan uh, apa nama kegiatan komunis lah bertapak di kawasan tu sebenarnya. kawasan-kawasan uh, kebun Musang King ni untuk pengetahuan. Di mana masa tu uh, kawasan uh, Sungai Ruan. Sungai Ruan ni incas dia ataupun ketua komunis di, uh, di kawasan tu adalah Conco nama dia. Dia mempunyai pada asasnya ditubuhkan pada 1 Oktober 1973 dikenali sebagai unit pegempur yang ke-6 yang dikutuk oleh Conco ni macam cerita sejarah tu dulu jadi masa tu strength kekuatan dia sebenarnya di kuasa raup ni di kuasa uh, uh, apa nama tanaman musangking ni ataupun di sungai ruan ni ada 39 anggota uh, komunis ni yang bermula basically uh, do, uh, uh, 20, 24 lelaki dan 15 perempuan cuma sekali 39 orang ni ikut uh, uh, sejarahnya di situ mereka bergiat itu di situ kerana terdapat bajaran titi wangsa dan satu lagi bajaran gunung benung dinamakan di kawasan uh, sungai ruang ni Okey, Uh, pada tahun 1986 kurang lebih uh, uh, anggota keselamatan ni berjaya merapas putdam mereka putdam itu iaitu ia, ia adalah apa nama barang-barang logistik lah makanan dan pakaian di kawasan uh, Musangking ni dulu ni ha? jadi kita dapat dah uh, 20 puluh biji uh, apa, apa lori kita mengangkut mendapat merampas barang-barang orang yang tanam di kawasan tu dulu jadi uh, Uh, Kekuatan uh, komunis masa tu mulai nampak agak lumpuh. Sebab makanan yang uh, untuk masa depan orang tu dah kena rampas. Uh, pihak keselamatan dah rampas. satu terlibat di kawasan dalam operasi. Uh, uh, masa tu saya umur muda lagi lah. 18-19 tahun saya dah masuk di kawasan untuk operasi. Jadi pada tahun... Uh, saya uh, pendekkan pada tahun uh, Disember... Uh, tahun 1989... PKM ni Pegana Komunis ni uh, Serah diri Kerana mereka dah lumpuh uh, Segala aset-aset mereka Ataupun uh, tempat penyimpanan uh, Barang-barang mereka ni uh, Dapat dikesan dan dirampas oleh pihak keselamatan jadi Conco ni sebenarnya leader bagi pihak bagi uh, peganas komunis ni ditangkap di belakang Sogo, Kuala Lumpur. Masuk dia dekat situ. So, Uh, dan semua uh, komuniti ni mula menyerah diri. Untuk pengetahuan tuan-tuan juga, asalnya 30 uh, 39 dulu a uh, uh, perdana komuniti ni uh, 30 tu berasal daripada Sengaruan Ruan tuan-tuan. Enam -tuan. orang daripada Perak, tiga orang daripada Selangor. Jumlahnya 39 orang. Komunis basically dia wujudkan di kawasan tu. Uh, selepas selepas saja dia orang ni dah menyerah diri pada tahun 1989 jadi uh, uh, tak uh, tahan tak terlalu lama lah ni dan doang ni dibebaskan. Kebanyakan pegawai kewangan kewangan ini bekas-bekas ni dia balik ke Sungai Ruah ni dia duduk di kawasan sana di mana di kawasan sana di kawasan Raup ni ada sembilan kampung baru Cina diujukan Masa tu diwujudkan oleh break sini lah Untuk pendapatan uh, Apa nama orang oh, Cina ni Dikenali sebagai kampung baru Cina lah Kenapa diwujudkan uh, kampung-kampung baru Cina ni Sebanyak 9 kampung di Rauk Sebenarnya wujudnya kampung-kampung baru Cina ni adalah Untuk menidakkan Cina-Cina ni Supaya tidak terus menjadi tali barut kepada pihak komunis Okey Lepas tu Uh, apa nama yang mana yang dibebaskan tadi dia balik kepada uh, kapal-kapal baru yang disediakan ni bukan bekas komunis so kita tak tahu sampai ini hari ni apa aktiviti dia orang buat dia orang ada keluarga dekat kawasan itu ya kan ok saya baru masuk kepada uh, isu penyerobohan apa nama hutan simpanan ni uh, musangking dan sebagainya saya tidak menuduh yang penyeroboh ini adalah apa nama pegang bekas bekas pegang komunis ni tuan-tuan mesti ada jawapan sebenarnya semasa saya operasi di kawasan Sangli Sangli dinamakan di kawasan Rok juga Sangli Sangli de, uh, sebelah Pojering ni masa tahun 80-an ni sebenarnya wujud dah uh, apa nama kebun-kebun haram ni termasuk apa nama kebun getah kebun-kebun sayur dan kebun durian di sebelah Sangli pada tahun-tahun dululah awal 80-an dulu di kawasan kita operasi. Kebun-kebun ini adalah di dibuat oleh tali-tali barut komunis masa tu. Ha? Jadi kita tengok isu pencerobohan di apa nama di Raup ni uh, di kawasan Sungai Calik, Sungai Kelau, uh, Sungai Ruan adalah lama dah. Saya ingat masa komunis tu masih bergiat aktif lagi sebenarnya 40 tahun lebih Jadi kita tengok sekarang ni uh, Dia orang tu agak keras Perangai dia agak keras Pihak berkuasa masuk bawah ni Agak keras bagi dia orang uh, Mahalang Lepas tu uh, apa nama Memutuskan sekarang ni Jabatan-jabatan yang dibuat daripada luar ni Nak masuk ke kebun-kebun Dia orang putuskan Kalau kita tengok Jadi saya mohon pihak kerajaan ambil tindakan tegas kepada penceroboh dan ahli parlimen yang membela dia sebenarnya semacam dotok kata cakap tadi jangan hanya mengusir saja yang penceroboh ni ambil tindakan kepada mereka dakwa mereka di mahkamah sebab dua orang ni satu-satu musim sebenarnya hasil pendapatan dia orang untuk satu pekebun yang ceroboh ni berjutaan ringgit sebenarnya hasil dia orang saya dah pantau, saya dah masuk sebelum isu ni Saya dah masuk awal 6-7 tahun dulu saya dah masuk dah kawasan-kawasan ni Saya tanya Tok Tok Empat Tok Tok Kampung kawasan tu dipanggil Tok lah Saya tanya Macam mana Diorang boleh terokar yang tanah sebesar ni Hampir 15,000 hektar Apa yang dibaca tadi oleh Datuk Ridwan Hampir 15,000 hektar Yang diceroboh tanah-tanah ni Dah lebih daripada 40 tahun dah Sekali satu musim sebenarnya hasil perdebatan untuk satu-satu soroboh -satu ni lebih jutaan ringgit dia orang dapat. Jadi saya mohon jangan mengusir saja pencoboh-pencoboh ni. Sepatutnya dakwa dia orang di mahkamah. Macam mana tentera kena? Bekas tentera kena. Nama dia uh, Saudara Rahmat. Kena. Dia baru nak apa nama melintasi kawasan tu belum lagi tanam pokok. Belum tapi dapat hasil menjual dekat luar Dia kenakan hukuman yang berat agak Kita tengok 2 tahun penjara dan RM50,000 Dia dendam Kita tengok tak, Takkanlah dia ni nak lepas begitu saja Percobo cerobo ni Takkan nak lepas begitu saja persoalan kita Ambil tindakan dakwah percobo ni Jangan hanya mengusir saja kan Jangan hanya menyekat mereka saja Dakwah mereka Kena dia, dia orang dia dah dah kaya raya dengan hasil yang dia orang buat dekat tanah ni tanah haram dia orang ceroboh ni jadi saya berbalik pada titah uh, tuanku sultan uh, uh, Pahang mana dia bertegas dia buat ulang-ulang kali saya tengok dalam ayat dia semasa perasmian uh, dewan apa dun uh, Negeri uh, degree uh, Pahang Ber, dia buat ulang-ulang kali bercakap tentang pecubah haram ni kena bertindak kena bertindak uh, segala semua PTD ataupun uh, pentadbir tanah ni ambil tindakan tegas jangan jadi pembelot mereka adalah sebagai benteng dikatakan itu titah diperintahku Sultan Pahang Sultan Pahang ni semua orang tahu Bukan sekadar rakyat Pahang saja tahu. Satu rakyat Malaysia ni semua tahu. Cara di, pendekatan yang diambil oleh Sultan Pahang ni macam mana. Saya rasa sangat bersyukurlah eh, Jadi rakyat Pahang ni sebenarnya mendapat Sultan yang sebaik ini. Yang ambil berat tentang rakyat dia. Kesusahan rakyat dia. Kesusahan orang-orang Melayu di negeri Pahang ni. Cukup baik. Saya selut pada dia. Kerana dia adalah satu-satu satu Sultan. Salah satunya Sultan yang terbaik di Malaysia ni. Semua orang tahu ditambah baik lagi kita dapat menteri besar ni menteri besar Pahang ni baik juga bertegas seorang dia tengok tindakan dia ambil dia suruh pihak-pihak berkuasa dia masuk di kawasan-kawasan tu ambil tindakan walaupun mengharapi uh, menghadapi berbagai risiko tengok kita tengok ada yang tengking masa tu kita tengok dalam dalam video Tokai-tokai Cina ni tengking termasuk masuk Apa nama uh, Ahli parlimen ni nak memenangkan pekerja apa cuba haram ni Dia nak menangkan tengok macam mana Dia cuba nak menyekat Mahalang kerja-kerja pekerja awam Nombor satu kita tengok Tapi dia orang memang cukup tenang Berkuasa ni cukup tenang Menghadapi situasi macam tu Mereka tidak emosi saya rasa pengakuan saya yang terlibat ni ni Polis, Jabatan Hutan dan sebagainya terbaiklah semua Sepatutnya Sultan Pahang ni kena anugerah kepada mereka ni Satu pingat kesabaran yang tinggi kepada mereka Belum tutup lagi kalau orang-orang lain berhadapan dengan orang-orang yang macam ni Yang bersikap ganas Kita tengok di situ lah Mereka ni dapat ambil tindakan dengan baik Tanpa berlaku pergaduhan pergelutan masa tu saya tengok buat-buat kuasa -buat yang di diamanahkan be bekerja masa tu alhamdulillah tu kita minta lah satu pingat perlu dibagi pada dua-dua orang ni kena dua orang ni uh, bekerja dengan begitu baik sekali okey saya pergi kepada isu bendera pula ilustrasi nah? uh, uh, jalur gemilang dipanggil jadi kalau kita tengok sebenarnya bendera ni adalah lambang kebanggaan kebanggaan ke Uh, se uh, kepada setiap negara sebenarnya bendera ni menunjukkan uh, apa kemegahan kepada semua negara. Semua negara ni ada bendera dia, ada lambang yang tersendiri. Dalam terkandung dalam bendera tu logo-logo yang ter terkandung, di dalam logo tu ada masuk yang tersendiri Contoh adalah bulan sabit. Bulan sabit ni menunjukkan negara kita ni agama Islam adalah agama persekutuan Agama rasmi di Mesia kita, tu lansabik yang hilang tu uh, Jadi Saya tengok daripada Sinciu Daily Daily ni, sebuah paper Cina ni uh, Telah memohon maaf Atas kesilapan yang dibuat uh, Dikatakan Technical problem dah dekat situ As Setiap surat khabar ni ada tapisan lah Sebelum nak keluarkan uh, Kepada umum ni Dia ada bahagian-bahagian yang ada pengarang Ada bahagian cek semakan dan sebagainya Segala apa-apa benda Takkan di situ orang terlepas pandang Saya berani berkata Ini benar ni bukan Tidak sengaja Tapi disengajakan buat sebenarnya Isu penyelidikan Malaysia ni Bukan pertama kali berlaku Dah banyak kali berlaku dah Dulu dia buat logo tu di bawah Jalur-jalur gemilang ni Pernah pula dia buat jalur gemilang tu tak cukup jalur dia pun benar isu negara Malaysia ni bukan baru ni yang berlaku dah buat ulang kali kenapa berlaku yang buat ulang kali Kenanya kerajaan tidak bertindak tegas kerajaan tidak bertindak tegas kepada yang buat-buat kacau macam ni, ni. yang uh, cuba provok cuba mendatang cuba uh, mencabar pihak, -pihak berkuasa dan sebagainya pada kita ambil tindakan tegas kepada sin uh, uh, chiu daily ni kerana dia telah menjatuhkan apa nama semangat rakyat Malaysia kita uh, menjadi apa nama kita tidak puas hati kepada rakyat Malaysia semua bukan kata kau Melayu saja semua kau di, di Malaysia ni berlaku ketidakpuas hati berlaku yang macam tu umpama dia orang ni saja uh, buatkan benda tu menjadikan uh, tak tahulah nak jadikan apa nak menunjukkan dia orang ni uh, orang kata kalau orang Kelantan kata gedai bailah agaknya ada yang macam tu jadi kita mohon kerajaan ambil tindakan tegas KDN dan sebagainya ambil tindakan tegas. Kalau tak ambil tindakan tegas perkara yang ini akan berlaku lagi di kerajaan akan datang esok. Ini dah saya tengok dah 3 4 kali dah berlaku tajuk bendera Malaysia ni. Kita tengok berlaku tak di negara negara luar isu bendera? Tak berlaku. Cuma di Malaysia saja. Kerana dia, sikap ketegasan tu belum cukup untuk untuk orang-orang ni semuanya hanya jangan hanya sekedar memohon maaf saja. Kalau nak mohon maaf ni di tepi jalan pun kita jumpa ayat tu. Harap maaf. Kerja-kerja sedang dijalankan di hadapan. Aa, ada kat tepi jalan itu dia perkataan maaf ni kita jumpa dia. Aa, lepas tu segala segala kesulitan uh, Amat dikesali. Amat dikesali tulis di tepi jalan. Itu kita boleh maafkan lah. Untuk kerja-kerja jalan nak turak jalan lubang ke apa sebagainya nak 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 tutup apa apa boleh itu kita boleh maafkan. Ini senang saja. Kita memohon jutaan kemakmuran. Kena technical problem. Itu jawab dia saya tengok baca dari kenyataan dia orang. So, boleh ke kita timbang rakyat Malaysia dengan mohon maaf yang macam ni? Boleh ke? Tak boleh saya rasa. Kena tindakan gantung lesen dia orang macam kata datuk tadi gantung lesen dia orang ni dan ambil tindakan pada siapa yang mengeluarkan uh, apa nama logo Malaysia yang tak cukup ni, tak cukup belas sabit tu. Ambil tindakan. Jangan jangan cepat kita maafkan saja. Lah perkataan maaf ni di mana-mana pun kita boleh jumpalah. Saya kata ini isu serius. Kena ambil tindakan. Saya rasa itu saja lah kot. Ada soalan boleh saya jawab. Arif nak cakap. Ya.